Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar jemaah kita di Masjid An-Naim pada malam ini? Mudah-mudahan semuanya dalam keadaan yang sihat sejahtera hendaknya dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sentiasa. Alhamdulillah, pada malam ini sekali lagi kita bertemu untuk menyambung perbincangan kitab kita tentang 40 hadis sahih, kisah ghaib dan ajaib yang telah disusun oleh Profesor Dr. Omar Sulaiman Al-Ashqar. Dan alhamdulillah pada malam ini kita sudah berada pada kisah kita yang ke berapa? Kejap ya. Pada kisah kita yang ke 19. Pada kisah kita yang ke-19 di muka surat 107 yang bertajuk ahli neraka yang paling ringan siksaannya. Jadi apakah yang berlaku kepada ahli neraka yang paling ringan siksaannya ini? Maka di sinilah Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan kepada kita. Hadis ini ialah sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dalam kitab sahihnya. Dan kalau kita lihat ya, ada sedikit pembetulan yang saya ingin anda buat bagi kitab kita di sini, bagi mereka lah yang memiliki kitab ini, okey, kitab ini dan juga yang mengikuti pengajian ini secara konsisten. Jika kita lihat pada perawinya di situ dia sebut anak Abi Marwan. Okey, anak Abi Marwan. Namun setelah dirujuk pada kitab Sahih Imam Al-Bukhari tersebut, saya dapati bahawa sebenarnya dari Abu Imran. Okey, anak Abi Imran. Maka sila tukar, ubah ya. Mungkin di situ bagi saya dia ada kesilapan daripada sudut taipan, okey. Wallahu alam lah. Namun Marwan dalam kitab kita ubah kepada Imran. Okey. Jadi bunyinya dari Abu Imran mengatakan, bukan dari Abu Marwan. Baik. Dan hadis ini dia kata apa? Dia dengar. Jadi Abu Imran ini dia dengar hadis ini daripada seorang sahabat Nabi bernama Anas ibn Malik radhiyallahu an. Yang mana dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, okey, Nabi ceritakan tentang dialog yang berlaku antara Allah Subhanahu wa taala dan penghuni neraka yang paling ringan siksaannya. Apa kata Allah kepada dia? Okey, Allah kata, yaqulullahu taala, Allah Subhanahu wa taala berkata kepada li ahwani ahlin nari azaban, kepada penghuni neraka yang paling ringan siksaannya yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Jadi nanti pada hari kiamat Allah Subhanahu wa taala akan berfirman kepada penghuni neraka yang Allah berikan siksaan yang paling ringan kepadanya. Apa yang Allah kata kepada beliau? Allah Subhanahu wa taala akan tanya begini kepadanya. Lau anna laka ma fil ardi min syai'in akunta taqtadi bih, akunta taqtadi bih. Jadi Allah Subhanahu wa taala tanya kepada dia, jika sekiranya engkau memiliki sesuatu yang terdapat di muka bumi ini yang berharga, adakah engkau akan jadikan ia untuk menebus dirimu? Maksudnya untuk melepaskan diri daripada siksaan yang paling ringan ini, adakah engkau sanggup untuk mencagarkan ataupun memberikan harta itu kepada Allah Subhanahu wa taala? Agak-agak apakah
penghuni neraka yang paling ringan siksaannya ini menjawab, okey, pastilah ya, kita kata tak orang tak kita, kalau dah dikenakan dengan azab api neraka, pasti kita akan nak dilepaskan daripada siksaan itu. Maka penghuni neraka ini pun kata apa kepada Allah? Naam, tentu, ya, nak sangat. Namun Allah Subhanahu Wa Taala bila mendengar jawapan lelaki ini ataupun jawapan penghuni neraka yang paling ringan ini, Allah Subhanahu Wa Taala pun berfirman kepada dia, aradtu minka ahwana min hadha wa anta fi sulbi Adam an la tusyrika bi syai'a fa abaita illa an tusyrika bi. Allah kata begitu kepada penghuni neraka ini. Maknanya, maksudnya begini ya jemaah, Allah Subhanahu Wa Taala tadi mula-mula Allah tanya kepada dia. Sekarang ini dia diberikan dengan siksaan yang paling ringan, bukan siksaan yang dahsyat ya, tapi siksaan yang paling ringan dalam api neraka. Dan Allah tanya kepada dia, kalau dia ada harta ataupun dia ada sesuatu yang berharga di atas muka bumi, adakah dia sanggup untuk menebus dirinya dengan harta itu supaya dilepaskan daripada azab tersebut? Orang ini dia kata, ya, kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Namun Allah Subhanahu Wa Taala beritahu kepada dia dengan respon yang begini. Allah kata kepada dia, sebenarnya dahulu aku ingin sesuatu, di perenggan yang kedua di slide saya di situ saya sedang baca. Dahulu aku ingin sesuatu yang lebih ringan daripada ini. Ketika kamu masih dalam sulbi Adam. Maknanya ketika dia masih lagi dalam keadaan yang belum akil balik, senang kita kata begitu, dalam keadaan yang belum lagi diberikan dengan tanggungjawab, mukallaf taklifnya itu untuk solat dan sebagainya, ada sesuatu yang lebih mudah Allah Subhanahu Wa Taala ingin hamba ini lakukan, yang bila dia buat, bila dia lakukan, dia tidak akan ditimpa dengan azab Allah Subhanahu Wa Taala. Iaitu Allah kata kepada dia, agar kamu tidak menyekutukan aku dengan sesuatu apapun. Namun sayangnya, apa yang Allah inginkan hamba itu lakukan, pada waktu itu, Allah kata, engkau enggan. Bahkan engkau menyekutukan aku dengan sesuatu. Tapi engkau tak nak buat perkara yang simple, mudah. Allah suruh kita beribadah, Allah suruh kita taat kepada Allah, Allah suruh kita beriman kepada Allah, namun kita tak nak buat, bahkan kita melanggar, kita enggan untuk melakukan semua itu. Padahal perkara itu simple sahaja. Itu bila Allah suruh kita lakukan semasa kita hidup, semasa kita berada di atas muka bumi ini, Allah perintahkan semua itu supaya nanti kita masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Allah akan berikan kepada kita dengan ganjaran balasan yang berlipat ganda pada satu amal perbuatan yang Allah kata mudah, yang aku perintahkan untuk engkau lakukan. Tapi sayangnya engkau enggan melakukannya, bahkan engkau ada melakukan perbuatan yang menyekutukan aku, iaitu engkau melakukan perbuatan-perbuatan yang syirik. Tidak kira sama ada syirik kecil maupun syirik besar. Sebab syirik ni ada dua ya, ada syirik kecil, ada syirik besar. Syirik kecil yang secara umumnya boleh saya fahamkan di sini ialah ia tidak mengeluarkan kita daripada akidah Islam kita. Yang biasa orang buat konon-kononnya sebagai ikhtiar dan sebagainya. Dia masih lagi beriman kepada Allah, tetapi dia ada buatlah perkara-perkara syirik. Ini kita panggil sebagai syirik kecil. Namun kalau syirik yang besar inilah syirik yang telah mengeluarkan dia daripada keimanan. Dia dah totally dah tak ada lagi percaya kepada Allah, dah tak ada lagi nak bertawakal kepada Allah, tak ada lagi nak beribadah kepada Allah, dah memang tak ada dah. Memang dia
percaya kepada perbuatan syiriknya 100%. Ini adalah syirik yang besar. Baik, sebenarnya hadis kita ringkas sahaja, dan seterusnya pengarang kitab pun memberikan ataupun masuk kepada perbincangan pengajaran hadis bagi hadis ini. Namun sebelum itu, sebelum kita baca tentang pengajaran hadis ini, apa yang boleh saya jelaskan terlebih dahulu. Nabi SAW dalam sebuah hadis yang lain, iaitu sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari juga, Nabi ada menjelaskan kepada kita azab yang paling ringan, siksaan yang paling ringan, yang bagaimana Allah Subhanahu wa taala akan berikan kepada penghuni neraka. Jadi dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, dalam kitab kita tidak ada saya datangkan di sini sebagai nilai tambahnya supaya kita mudah faham perbincangan hadis ini. Nabi SAW ada bersabda dalam sebuah hadis yang lain, dalam riwayat Imam Al-Bukhari, Nabi kata begini, Inna ahwana ahlin nari azaban yaumal qiyamah. Sesungguhnya penghuni neraka yang paling ringan siksaannya ialah la rajulun tuda'u fi akhmasi qadamaihi jamratun yaghli minha dimaghuhu. Nabi kata ialah penghuni neraka yang paling ringan siksaannya pada hari kiamat kelak. Pada hari kiamat kelak ialah seseorang yang mana kedua telapak kakinya dipakaikan dengan sandal ataupun dengan kasut yang diperbuat daripada api neraka. Bila dia pakai kasut itu ataupun sandal tersebut, sudah mendidih otak kepalanya. Jadi inilah siksaan yang paling ringan yang Allah berikan kepada penghuni neraka. Memakai sepatu yang diperbuat daripada api neraka, bila kita pakai je sepatu itu, otak kita sudah mendidih kerana kepanasan yang kita rasai di telapak kaki kita yang dipakaikan dengan sepatu daripada api neraka itu. Jadi ini kita disebutkan dengan siksa yang paling ringan. Tapi siksa yang paling ringan ini pun sudah begitu azab sekali. Maka sebab itu tidak hairanlah mengapa penghuni neraka yang tadi Allah tanya kepada dia, sanggup tak kalau engkau ni ada apa-apa yang kau boleh cagarkan ataupun yang kau boleh berikan untuk dilepaskan daripada siksaan itu? Dia kata apa? Ya, dia sanggup. Kerana begitulah azabnya. Walaupun disebut sebagai siksaan yang paling ringan sekali di dalam api neraka. Na'udzubillah min zalik. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar jauhkan kita daripada azab api neraka, agar Allah Subhanahu wa taala lindungi kita, agar Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita dengan rahmat-Nya, agar Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa-dosa kita. Maka sebab itu di sini pengajaran hadis kita yang pertama yang boleh kita peroleh daripada hadis itu tadi ialah ahli neraka yang paling ringan siksaannya sekiranya dia memiliki emas separuh bumi sekalipun, nescaya dia akan menebus diri dengannya. Dia akan bagi kepada Allah, Allah, kau nak apa kau ambil lah ya Allah, yang penting aku dibebaskan daripada siksaan ini. Pengajaran kita itu pengajaran yang pertama Maknanya Allah tunjukkan kepada kita betapa penghuni neraka sanggup untuk memberikan apa sahaja kepada Allah asalkan mereka dapat bebas daripada siksaan api neraka itu, walaupun siksaan tersebut sangat ringan. Bagi dalam konteks neraka itulah sangat ringan. Baik, pengajaran kita yang kedua pada malam ini ialah jika begini keadaan orang yang paling ringan siksaannya pada hari kiamat kelak, maka bagaimana pendapat anda kepada orang yang lebih berat ataupun lebih azab siksaannya? Jadi ini persoalan yang diminta agar kita sama-sama memikirkan tentangnya. Kalau yang paling ringan sanggup untuk beri apa sahaja kepada Allah agar dia dapat bebas daripada siksaan api neraka, kita faham beginilah apatah lagi yang
kenakan dengan azab yang paling dahsyat, azab yang paling berat, azab yang kita rasa tak tertanggung kan. Azab yang paling ringan tu sebenarnya dah tak tertanggung tau. Sebab tu dia sanggup untuk membebaskan dirinya dengan apa saja. Jadi kalau yang paling ringan itu sanggup untuk dia berikan apa saja kepada Allah, apatah lagi jika azab itu adalah azab yang paling dahsyat Allah berikan kepada seseorang hamba yang menjadi penghuni neraka. Maka di sini sebenarnya ya jemaah, yang pentingnya yang kita ingin ambil ialah kita berusaha sedaya upaya kita agar kita menjauhi perbuatan-perbuatan yang boleh memasukkan kita ke dalam neraka Allah. Seboleh mana, seringan apapun azab yang ada dalam api neraka, kita tidak mahu rasakan. Kita tak nak terkena dengan azab itu walaupun ianya sangat ringan lah. Kononnya lah tu kan dikatakan, walaupun ianya sangat ringan, kita tak nak rasa walaupun sebentar cuma. Kita kalau boleh, kita nak terus masuk dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila kita baca hadis ini, ianya menjadi satu kekuatan ataupun motivasi bagi diri kita agar kita sentiasa menjadi seorang Muslim yang beribadah kepada Allah, yang mendekatkan diri kita kepada Allah dan berlaku baik, berlaku adil kepada orang yang ada di sekitar kita. Kita menjaga hubungan kita dengan Allah dan kita juga menjaga hubungan kita sesama makhluk. Okey, itu sahaja perbincangan kita pada malam ini. Terima kasih di atas perhatiannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita dengan motivasi diri yang tinggi untuk kita beramal dengan setiap apa yang telah kita pelajari, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita dengan kekuatan juga untuk terus-terusan mengikuti pengajian-pengajian ilmu yang dianjurkan oleh Masjid An-Naim. Saya tutup pengajian kita pada malam ini dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.